kita bersyukur tuan-tuan yang saya hormati Tuan Imam, Tuan Bilal Warisan Alim Ulama, Tuan-Tuan Guru Para Asatizah Pimpinan Masjid, Pimpinan Masyarakat Seterusnya kepada ibu-ibu, ayah-ayah, muslimin dan muslimat Yang dirahmati Allah sekalian Kita bersyukur dapat berhimpun pada Malam ini untuk kita menyambung lagi Pengajian kita membaca tafsir Surah Hud Yang mana dalam kuliah kita sebelum ini Dua minggu lepas Kita telah pun membacakan ayat yang ke-61 Yang ke-61 yang merupakan ayat di mana Allah menceritakan akan mukaddimah kisah yang berlaku kepada salah seorang daripada salah seorang daripada nabi yang Allah utuskan untuk bangsa Arab iaitu nabi apa nabi nabi Saleh. jadi tuan-tuan sebelum kita nak masuk kepada ayat baru ni tuan-tuan ingat lagi tak berapa orang nabi Arab ni sebenarnya? Berapa orang nabi Arab? Kita tak buat ujian lah Saja nak test je Nak <laughs> datang sok mua je Kita jangan risau ha, Berapa orang Nabi Yang berbangsa Arab ni ha, Nabi Nabi Muhammad beritahu Ada tiga orang Nabi Yang berbangsa Arab Iaitu Yang pertama ni Nabi Hud ha, Nabi Hud ni Nabi Hud yang Menjadi nama kepada surah kita ni Yang kita pun dah baca kisahnya ha, Sebelum daripada ini Itu Nabi yang pertama Yang kedua ni Nabi Saleh Yang kita akan baca Yang ketiganya ada Nabi Shu'id Campur Nabi Muhammad Empat orang Nabi Baik tuan-tuan Kisah Nabi yang berbangsa Arab ini kalau kita tengok dalam kitab Taurat dan kitab Injil yang diselewengkan kitab Torah Old Testament and also the New Testament kita takkan kita takkan temui tuan-tuan walaupun satu verse satu ayat satu chapter yang menceritakan berkaitan dengan kisah Nabi yang berbangsa Arab ini kerana apa? kerana begitu bermusuhnya Ahlul Kitab kepada Nabi-Nabi yang Bukan berbangsa mereka... Khususnya yang berbangsa Arab lah... Kerana mereka... Dalam kalangan pendeta mereka... Mereka ketahui bahawa Nabi akhir zaman ini nanti... Adalah Nabi yang berbangsa Arab... Nabi Muhammad SAW... Mereka tahu Nabi... Berbanding mereka mengenali anak mereka sendiri... Ha, tetapi sengaja mereka... Me, menghilangkan akan fakta dan ayat... Yang menceritakan akan Nabi-Nabi yang... Berbangsa Arab itu... Ada juga Nabi yang... Bukan berbangsa... Uh, Yahudi ataupun bukan dalam kalangan Bani Israel pun Tetapi mereka klaim bahawa Nabi ini adalah Nabi dalam kalangan uh, Bani Israel Nabi apa? Ha, ini pun kita dah sebut dulu ha, Nabi apa? Ha, antaranya Nabi Isa diutuskan kepada Bani Israel Nabi Isa Ialah Nabi nabi Yunus ha, Nabi Yunus ini dia bukan diutuskan untuk Bani Israel ha, Tetapi orang-orang Yahudi sampai ke sudah mereka klaim bahawa Nabi Yunus itu Adalah salah seorang daripada ah uh, keturunan bani israel sedangkan nabi yunus ini dia adalah diutuskan kepada bangsa asyuriyun ah uh, As -as al asyuriyun uh, dalam bahasa arab al asyuriyun uh, ataupun kalau tuan-tuan baca dalam buku penulisan sejarah ni uh, tuan-tuan akan nampak syrian assyrian uh, itu bukannya bangsa syria tak dia dia satu bangsa lain asyuriyun As bangsa asyuriyun ah jadi sedangkan dalam al-Quran Allah menyatakan bahawa sebenarnya kisah Nabi yang berbangsa Arab ini sebenarnya turut pernah diceritakan oleh Nabi-Nabi dalam kalangan Bani Israel kepada orang-orang Yahudi sebagai contohnya kalau kita perhatikan bagaimana dalam surah Taubah ayat ke-70 Allah menyatakan Alam ya'tihim naba'ul ladhina min qablihim yakni Nabi Musa Nabi Musa dia bertanya kepada Bani Israel Bukankah telah datang kepada mereka berita orang-orang yang terdahulu daripada kamu daripada mereka itu siapakah mereka yang pertamanya kaum nuh kaum nuh nuh yang keduanya uh, ad kaum ad ad ni diutuskan nabi apa khud wasamud samud ni diutuskan nabi nabi saleh ila akhiril ayat yang mana menunjukkan kepada kita bahawa sebenarnya dalam kitab taurat sebenarnya dah ada disebut akan nabi-nabi dalam kalangan bangsa arab ini tetapi oleh kerana begitu Perkaumannya orang-orang bani Israel ini orang Yahudi, terutama kepada orang Arab, akhirnya mereka menghilangkan fakta itu dalam kitab suci mereka. Tuan-tuan ha, bangsa macam ni dalam kitab suci mereka pun mereka sewenang-wenangnya mengubah fakta. Apatah lagi, ha, apatah lagi kalau perjanjian-perjanjian yang bukan bertaraf kitab suci ini, tuan-tuan. Ha, jadi dengan sebab itu kita kena memahami apabila Allah nak mengajak kita dalam suroh ini untuk meng, untuk mengenali akan kisah perjuangan Nabi Saleh. Maka itu asas yang kita kena faham. Bahawa Nabi Saleh ni dia memang merupakan salah seorang daripada nabi. Dan dalam banyak-banyak ratusan bahkan mungkin ribuan angkanya kita tak tahu. Dalam banyak-banyak nabi dan para rasul yang terdahulu ni bukan semua Allah cerita dalam al-Quran. Sebahagiannya saja Allah cerita dalam al-Quran antaranya ialah kisah Nabi Nabi Saleh ni. Ha, jadi dalam minggu dalam dua minggu lepas kita telah pun membaca ayat yang pertama menceritakan berkaitan nabi saleh ha, kita ulang baliklah ayat 61 Allah berfirman wa ila samud akhahum salihah dan kepada kaum samud Allah utuskan kepada kepada mereka akan saudara mereka sendiri sebagai seorang utusan Allah iaitu namanya saleh nabi Allah saleh maka apa yang nabi saleh ajak kepada mereka sama seperti mana nabi-nabi yang lain iaitu slogan pertama perjuangan dan rayuan nabi kepada kaum mereka ialah Qal ya qaumi ibudullah berkatalah akan saleh sembahlah Allah malakum min ilahin gairuh kamu tidak ada lagi tuhan-tuhan lain selain daripada Allah azza wajal huwa ansya'akum min al-ardi wasta'marukum fiha okey kepada kepada kaum kaum uh, samud ini Allah bagi pesanan yang istimewa sikit iaitu kerana apa kerana kaum samud ini diorang ada keistimewaan Okay, kalau kita ulang balik tuan-tuan, dalam beberapa bulan sudah kita dah baca kisah kaum Ad. Ad ni yang Allah utuskan kepada mereka, saudara mereka juga itu kaum Hud. Apa keistimewaan mereka? Kaum Ad ni apa keistimewaan mereka? Antaranya mereka boleh membuat rumah dengan tiang yang tinggi, iramadzatil imad. Kemudian apa lagi? Allah berikan kepada mereka wazadahum bastatan fil jismi. Allah memberikan kepada mereka ni badan mereka ni tinggi dan besar dan besar Allah berikan kepada mereka bastah tinggi dan besar dia berbeza dengan kaum samud kaum samud ini walaupun Allah menyatakan keistimewaan kaum samud kekuatan kaum samud ini adalah antara lain wajabu sahra bil wad wa samud alladhina jabu sahra bil wad iaitu kaum samud yang mana mereka ini boleh memahat memahat gunung-gunung yang yang keras batu itu untuk dijadikan sebagai rumah mereka tetapi tuan-tuan walaupun mereka ni pandai buat batu, kita kena ingat eh. Kalau ada di antara tuan-tuan dan puan-puan yang pernah pergi ke kawasan uh, Madain Saleh ni ataupun Al-Ula ataupun Al-Hijr ini, siapa yang pernah pergi, kita akan tengok pintu masuk dia, bukannya semua rumah dia jatuh tak. Tapi pintu masuk dekat gua-gua, dekat uh, bukit yang mereka bina rumah tu, pintu masuknya dia lebih kurang macam tak sampai 2 meter je. Ah ha, ketinggian tak sampai 2 meter. Maknanya kata haruslah tuan-tuan jasad mereka itu dia tidak sama seperti mana jasad kaum Ad tadi Ad yang lapisnya dalam 3-4 generasi sebelum daripadanya memiliki tubuh badan yang besar tetapi samud ini walaupun secara relatifnya badannya kecil lah tetapi Allah berikan kelebihan kepada mereka iaitu mereka boleh tukar bahan bumi ini secara organik tak perlu nak dipisahkan jadi rumah kat situ Pasal tu dalam keadaan mereka ada keistimewaan seumpama ini Allah pesan kepada mereka huwa ansha'akum minal ardi. Bumi yang kau tukar ni, bumi yang kau pahat ini, hakikatnya itulah asal usul kejadian manusia. Huwa ansha'akum minal ardi. Dialah Allah Azza wa Jal. yang menciptakan kamu. daripada unsur bumi. Adam dicipta daripada tanah itu jelas. Kita ni dicipta daripada air yang dalamnya pun ada unsur tanah juga. Hakikatnya kita ni daripada daripada tanah juga. Maka dengan sebab itu Allah bagi tahu dengan sebab engkau dah tahu bahawa engkau ni dicipta daripada unsur tanah. Apa yang Allah bagi tahu wasta'marakum fiha. Maka Allah minta kamu untuk membuat kerja-kerja development, kerja pembangunan dekat muka bumi ini. Ini satu sudut sudut tafsir Abu Yahmka dia baca tafsir itu begitu. Dalam mentafsirkan itu dia kata engkau dicipta daripada bumi. Maka di bumi ini kau bangunkanlah akan bumi ini dengan keadilan Ha, tetapi satu sudut lain bila saya semak kita tafsir yang muktabar mereka menyatakan bahawa huwa uh, wastamarkum fiha ni maksudnya ialah Allah pilih Allah pilih manusia ni untuk du duduk dekat bumi sehingga manusia duduk dekat bumi ni dia berumur-umur istamara daripada perkataan umur ini yani panjang umurnya ha, sesuai lah dengan kedudukan kita ni sebagai uh, khalifah dan juga penduduk kepada uh, bumi ini kemudian Allah menyatakan lagi fastaghfiruhu thumma tubu ilaih maka hendaklah kau minta ampun dan kau kena bertaubat inna rabbi qaribun mujib sesungguhnya Allah adalah merupakan sesungguhnya Tuhan aku adalah merupakan amat dekat dan amat memperkenankan akan permintaan kau ha, maka tuan-tuan insya-Allah kita kita baca ini ayat yang baru ni ayat 62 okey seperti biasa tuan-tuan apabila Allah menceritakan kisah nabi terdahulu yang berhadapan dengan kaumnya kebiasaannya Allah akan turut mendatangkan apakah respon kaumnya apabila dah dengar Celoteh dan ceramah dakwah daripada nabi mereka ni. Okey. Kita akan dapati bahawa dia punya patternnya lebih kurang sama. Contohnya dalam ayat yang lain, dalam ayat dalam surah yang lain, Allah merakamkan bagaimana kaum samud ini mereka telah pun menuduh yang uh, nabi Saleh ini innaka minal musahharin. Sesungguhnya engkau wahai Saleh, engkau ni adalah termasuk dalam golongan orang-orang yang kena sihir. Ha, dia twist sikit je. Kalau Nabi Nuh kaum Ad apa kaum Nabi Nuh ini menuduh yang Nuh ini kena sihir ataupun ahli sihir Nabi Muhammad apa yang di, dikata dituduhkan oleh musyrikin Mekah kepada Nabi Muhammad ahli sihir tetapi untuk untuk Saleh ini kaum Samud menuduh dia kena sihir kena sihir pasal itu dengan sebab kena sihir tu mereka menuduh dengan sebab kena sihir itulah engkau ni tak boleh percaya seperti mana yang kami percaya Tuhan itu banyak dan kami juga boleh memvisualkan me akan Tuhan tersebut yang mana kami sebelum ni kami kami ni gelojoh kami tak sab, kami rasa ish kami percaya Tuhan ada tapi kalau tak boleh dibuktikan kalau tak nampak macam mana kami nak percayalah tu dia gelojoh akhirnya mereka menggambarkan Tuhan itu dengan kemahiran memahat mereka mereka buat berhala ha nampak Ha, jadi mereka menuduh yang Saleh ini kena kena sihir. Ha, kemudian dalam ayat yang kita nak baca malam ni ayat 62 ni apa lagi tuduhan mereka respon mereka apabila Saleh ajak mereka untuk kembali kepada agama tauhid. Kaum Samud berkata qalu berkatalah ha, berkatalah akan kaum Samud ya Salihu wahai Nabi Saleh qad kunta fina marjuah qabla hadha. Ha, kaum Samud ni eh, dia saja nak macam Uh, orang, orang kita sebut apa Macam nak menganjing Macam nak mengejek Nak mengejek Nabi Soleh Dia nyatakan Wahai Nabi Soleh Engkau eh, ni pandai cakap uh, Ajak kami supaya Kembali kepada Tuhan Yang Maha Esa Tapi kau tahu tak Sebenarnya engkau ni Sebenarnya engkau ni Sebelum daripada engkau Sampaikan dakwah engkau kepada kami Sebenarnya engkaulah orang yang kami harapkan Yang dipanggil sebagai Marjuwa Marjuah ni kalau tuan-tuan ngaji kita kita tasawuf kan kadang, kadang ada bab al khawfu war roja roja tu roja maksudnya harapan. Ha, jadi kalau marjuah ni dia nak kata ya soleh engkau ni sebenarnya adalah orang harapan kami orang harapan apa engkau lah nanti yang akan menjadi pemimpin generasi yang akan datang yang akan buat apa yang akan meneruskan legasi untuk kita ni menyembah apa yang kita dah sembah sekarang ni. Ha, jadi dia kata Itulah Sebenarnya mereka mengejek saja Mereka mengejek Engkau ni sebenarnya adalah orang harapan kami Maka dengan sebab itu Mereka mempersoalkan Atanhana anna'buda ya'budu aba'una Apakah engkau melarang kami Daripada menyembah apa yang disembah oleh nenek moyang kami Tuan-tuan ha, ini cerita baru saja Tiga ataupun empat generasi lepas daripada Nabi Nabi Hud Sama juga dengan Nabi, Nabi Hud Nabi Hud ni Tiga empat generasi lepas Nabi Nabi Nuh Syirik tauhid balik syirik tauhid balik dan kembali syirik ha, maka kerja soleh ni kerja yang amat amat berat ha, dia berhadapan dengan kaum samud yang pegangan tradisi mereka ini ini keyword dia tuan-tuan pegangan tradisi apa-apa saja yang diwarisi daripada keturunan mereka yang terdiri pada ajaran-ajaran yang salah itu mereka ambil bulat-bulat tanpa usul periksa di sinilah tuan-tuan Datangnya Islam mengajar kepada kita Bahawa kebenaran itu Al-haq itu Bukannya ditentukan Dengan siapa Bukan ditentukan dengan keturunan kita Walaupun Alhamdulillah Kalau keturunan kita orang yang soleh, Kita bersyukur Tetapi Kalau kita berhujah dengan satu benda Dengan dakwaan bahawa ini orang, orang lama kita dah percaya lama dah Dah percaya lama dah Engkau siapa Engkau siapa nak Nak menyatakan bahawa benda ni Salah Inilah dia tuan-tuan cabaran yang dialami oleh manusia daripada satu zaman ke zaman yang lain. Kita berhadapan dengan kelompok manusia yang kalau kita kata kolot dia akan marah. Tapi hakikatnya mereka ni kolot. Kolot dengan apa? Kolot dengan kepercayaan warisan orang-orang terdahulu daripada mereka. Samalah juga dengan zaman kita sekarang ni. Ha, dulu beberapa minggu lalu saya ada ulas sikit berkaitan dengan masa musim banjir tu. Sampai tahap saya terpaksa tulis artikel dan surat khabar Dan orang ramai yang marah saya dengan artikel tersebut Iaitu saya menegur perbuatan sebahagian daripada umat Islam ni Yang bermudah-mudahan untuk membuat ramalan astrologi Ramalan Tanjim Ini pun kita dah banyak kali sebut okay? Dan ramai yang marah kepada saya Ramai yang marah kepada saya Apa, apa hujah dia? Hujah dia sama Yakni keturunan kita sebelum daripada ini orang tua-tua kita daripada dulu lagi mereka dah mengamalkan ilmu ni. Ah, ha, tuan-tuan mungkin pernah tengok kot buku antaranya buku apa? Buku Bintang 12. Pernah tak pernah tengok buku Bintang 12? Bintang 12 ni sekarang ni kalau nak tengok free je. Ha, free. Bintang 12. Buku Bintang 12 ni ha, itu yang sekarang ni jadi popular, jadi viral sekarang ni. Ada seorang ada dah hamba Allah ni yang menyatakan bahawa ini ilmu horoskop ilmu zodiak ilmu yang adalah sebenarnya diharuskan bahkan menjadi warisan dalam kalangan ulama-ulama terdahulu tuan-tuan nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam telah pun menyatakan kepada kita barang siapa maniqtabasa barang siapa yang ambil sikit saja ambil sikit saja daripada ilmu nujum yakni ilmu nujum yang menghasilkan ramalan nasib masa depan untung baik dan untung jahat seseorang itu kalau ramalan cuaca di lain tonton ramalan cuaca ni, di lain dia dia bersifat saintifik. Bersifat saintifik. Kalau tuan-tuan ada smartphone. kalau kita nak tengok berkaitan dengan perubahan cuaca yang drastik ni. Ah kat smartphone kita dulu kalau jam jam orang lama, terutama jam dekat belah England tu kan. Jam yang manual tu, dekat dekat jam sebelahnya dia akan ada satu lagi macam jam kecil. Yang dipanggil apa? Barometer. Ha, barometer barometer kan sekarang barometer ni kalau kita tak beli pun tak apa pasal benda tu datanya dah ada dekat kadang-kadang dekat Ah, ha, saya tengok tuan-tuan ni ada yang pakai G-Shock G-Shock beli mahal-mahal yang ada apa sensor macam-macam tu antara salah satu daripada sensor dekat G-Shock ni adalah sensor barometer tu barometer tu dia boleh bagi, bagi bacaan berapakah apa tekanan tekanan udara yang mana tekanan udara ni kalau tekanan udara dia jatuh daripada nilainya seribu Ha, itu berhati-hati kerana kemungkinan akan berlaku perubahan cuaca secara drastik. Ini bukan ilmu ramalan yang dilarang. Ini berasaskan pada fakta, fakta sains. Dan adakah Nabi Muhammad mengiktiraf ramalan berasaskan fakta sains ini? Nabi Muhammad mengiktiraf. Contohnya, ingat tak dulu masa awal COVID-19? Kan ada juga sebagian daripada ustaz yang kata ada hadis riwayat Imam Ahmad yang menyatakan bahawa kalaulah ternampak akan satu bintang satu bintang tu nampak terzahir dia terbit pada waktu subuh zata sabahin rufiatil aha maka akan terangkatlah semua penyakit. Mula-mula disyarahkanlah bahawa hadis ni bagi tahu insya-Allah bintang tu bintang suraya bintang suraya ataupun dalam bahasa dalam bahasa Jepunnya bintang subaru hmm, bintang subaru ah ha, tahulah pasal apa kan okey ha, bintang subaru kalau bintang tu terbit kita nampak lepas subuh biasanya bulan 6 jangan tu bulan 6 ha, bulan 6 dikatakan insya-Allah covid-19 tak ada. Bukan itu pemahaman hadis tu. Hadis tu nak bagi tahu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam mengiktiraf akan kearifan tempatan orang Arab, kearifan sains orang Arab. Itu orang Arab dah tahu dah oleh kerana mereka ni dah banyak kali dah tengok pergerakan planet, pergerakan bintang ni mereka tahu. Kalau bulan Suraya kalau dia nampak pada waktu pagi itu petanda apa? Petanda masuknya musim panas. Kalau bintang Suraya pula dia berada tengah-tengah langit, tengah langit pada tengah malam itu adalah merupakan kemuncak musim sejuk Nabi mengiktiraf ramalan seumpama ini yang Nabi marah yang Nabi tak bagi ialah ramalan bersifat apa? ramalan bersifat untung nasib rugi seseorang dengan bersandarkan kepada burus yang 12 itu horoskop ataupun zodiak ni tuan-tuan burus yang 12 tu lah ha, kadang-kadang dalam Islam ni kita panggil dia sebagai kalender bintang kita memerlukan kalender bintang betul kita memerlukan kalender bintang untuk apa? Antaranya untuk menghitung waktu solat ni Kadang-kadang kita kena menggunakan data daripada kalender bintang tu Untuk menghitung waktu solat Tapi kalau nak menghitung Engkau bulan ni kalau nak bekerja Apa benda yang kau kena bawa Apa benda yang kau kena tinggal dekat kedai kau Itu dilarang dalam agama Itu dilarang dalam agama Dan kita dah berjaya dah tuan-tuan Secara beransur-ansur Ulama'-ulama' dekat Tanah Melayu ni perlahan-lahan kita dah mula me menghapuskan akan kepercayaan ini. Pasal nabi bagi tahu siapa yang belajar ilmu ni sikit saja sesungguhnya dia telah pun praktis sebahagian daripada elemen sihir. Dan nabi mencerah bahkan menambah celanya kepada orang yang berbuat demikian. Ini nabi yang bagi tahu, nabi sendiri yang bagi tahu. Ah ha, pasal tu tuan-tuan ingat balik kisah Imam Syafie yang saya kongsi dulu kan. Kisah Imam Syafie, Imam Syafie pun masa muda, muda seperti mana yang dinakalkan dalam kitab manakibnya yang dikarang oleh Imam Fakhruddin Ar-Razi. Tonton tak kenal Ar-Razi siapa. Ar-Razi, ulama yang hebat. Bila saya bawa pandang Ar-Razi ni ramai pula yang marah pada saya. Tipu pun lah ni. Tipu. Pasal Al Razi tu saya saya ambil kitabnya yang diterbitkan tahun 1987, lebih kurang macam tulah. Ah ha, macam mana ustaz guna buku tahun 87 ni? Saya tak guna buku 87 tu, saya guna kata-kata Ar-Razi yang tu dah beratus-ratus tahun hidup dulu. Ha dah lama dah Ar-Razi ni. Ar-Razi ha, ni. Ha, dia pun menceritakan bahawa Imam Syafi'i masa muda-muda pernah belajar ilmu tanjim ilmu perbintangan ilmu ramalan ni dia praktis jadi benda tu ha, saya tak nak saya tak nak detailkan dia praktis benda tu jadi adakah Imam Syafi'i gembira? tidak apa Imam Syafi'i buat? dia membakar akan taliak ataupun alat device dia untuk membuat ramalan tersebut Mak kata di sini kita boleh faham bahawa ilmu-ilmu warisan ini bukannya semua betul. Kalau betul, Alhamdulillah. Kita kena semak kebenarannya. Tapi kalau ilmu warisan termasuklah juga ilmu bersifat ramalan ini dia dia salah. Dia tetap salah tuan-tuan. Dia tetap salah. Walaupun yang praktis tu dia kata berlaku benda ni. Ha. Saya tak nak sebut lah Tapi kadang-kadang Ada juga orang soleh Yang kadang-kadang ada orang lain Jumpa dia Engkau ni nanti Akan Benda tu memang betul-betul berlaku Benda tu memang betul-betul berlaku ha. Itu yang kita kena faham Konsep apa Tak semua benda yang Allah izin berlaku Allah reda ha? ada benda yang Allah izin berlaku maksiat Allah izin Allah izinkan pelaku maksiat untuk melakukan maksiat di muka bumi ini tetapi adakah itu bermaksud yang Allah reda Allah tidak reda benda itu masih haram juga walaupun dia boleh berlaku ini asas yang kita kena faham ha, jadi dengan sebab itu mereka menyatakan wa inna na Kau, Kaum kamu ini menyatakan wa inna na la fi syakkin mimma tad'una ilaihi murib dan sesungguhnya dengan sebab engkau wahai soleh telah pun mula mengajak kami untuk kembali kepada agama tauhid ni dengan sebab seruan kau kami telah pun syak ragu-ragu atas apa yang kau serukan kepada kepada kami kepadanya dan kami tersangatlah ragu-ragu murib murib ni tuan-tuan murib ha, ada tempat tak nama murib kat Pahang tak adalah murib tu ha, kat Sangor kita ada murib tu murib ha, tapi dalam bahasa Arab ni murib maksudnya apa amat meragukan engkau ni seseorang kalau nak entah murib maksudnya awak ses seorang yang amat meragukan ha, menimbulkan keraguan ha, temurid kemudian apakah jawapan Nabi Saleh Nabi Saleh menyatakan qala ya qala ya qaumi berkatalah Saleh wahai kaum aku araaitum in kuntu ala rabbi apa pendapat kau okey sekarang ni kau tolak seruan tauhid aku apa pendapat kau kalau apa-apa saja yang aku bawa ini ala adalah satu benda yang jelas benar daripada Tuhan aku wa atani minhu rahmatan dan daripadanya Allah berikan kepada aku akan rahmat famai yang suruni minallahi in asaitu apa pendapat kau kalau aku yakinlah benda ni betul dan aku yakin rahmat Allah akan datang di sebaliknya sekarang ni soalan aku ialah soalan soleh kepada kaumnya ialah siapa yang dapat tolong aku kalau tiba-tiba aku menderhakakan akan rabbi akan tuhan aku kamu samut kamu pandai untuk buat rumah kamu pandai buat rumah tapi sekarang ni aku cabar kalau aku menderhaka kau boleh ke tolong aku boleh ke tolong aku fama tazidu nani ghaira taksir ketahuilah bahawa sesungguhnya apa ketahuilah bahawa tidak adalah yang kamu tambahkan kepada diriku engkau memang tak boleh pun nak tolong aku kalau aku menderhaka kat Tuhan engkau tak boleh nak tolong aku tapi yang dapat ialah apa ghaira taksir yang dapatnya adalah apa? Taksir, maksudnya kerugian dan bertambah rugi. Hmm. Maka seterusnya tuan-tuan, okey, oleh oleh kerana dah Nabi Soleh ni dalam ayat yang lain, Nabi Soleh tidak berputus asa. Nabi Soleh masih lagi berusaha untuk mengajak akan kaum Samud supaya beriman kepada agama tauhid. Tetapi tuan-tuan memang menjadi satu kebiasaan kepada umat terdahulu. Umat terdahulu ni mereka ni terlalu dimanjakan dengan Peristiwa-peristiwa yang luar biasa. Ini kisah umat Muhammad terdahululah mereka ni banyak menyaksikan benda yang bersifat magical, benda yang bersifat khawarikul adah. Ha, bermula daripada Adam dan Hawa kan, Adam dan Hawa ni turun daripada syurga. Cerita tu pun dah cerita khawarikul adah. Kemudian disambung pula dengan kisah Qabil dan Habil. Ha, ah, tuan-tuan -tahu, tahu kisah Qabil dan Habil? Yang mana Allah tak sebut pun nama Qabil dan Habil di dalam Quran, tapi Allah sebut dua orang kis kisah dua orang anak Nabi Adam. Yang mana mereka ni berkorban? Dua orang berkorban, Qabil berkorban, Qabil berkorban sayur-sayur dan buah buah yang rosak. Sementara Habil pula berkorban kambing yang gemuk. Okay? Allah terima korban siapa? Allah terima korban si si Habil. Macam mana Allah bagi petunjuk bahawa korban yang diterima? Dalam dalam riwayat disebut Allah menghantar bola api ataupun dihantar halilintar. Itu kan benda yang luar biasa. tuan tonton zaman sekarang tonton boleh buat macam tu kalau bergaduh dua puak lah bergaduh dua puak kan dua puak ah jom engkau sembahkan jamuan kau sembahkan jamuan kau tengok siapa yang kena kena kilat benda tu takkan berlaku tuan-tuan takkan berlaku ah, yang paling kuat pun diajar dalam syariat zaman umat Nabi Muhammad ni adalah mubahalah ha, ah, itu mubahalah itu saja Okay ah, maka akhirnya mereka sesuai dengan tabiat umat terdahulukan apa yang mereka minta adalah tak tidak memadai dengan seruan tauhid yang Nabi Saleh sampai kepada mereka. Mereka nak lebih lagi. Mereka rasa, pasal apa mereka nak lebih lagi? Pasal mereka rasa, aku untung, aku dapat nampak Tuhan aku berhala. Dapat bawa ke rumah. Okay, maka dia nak benda yang nampak. Maka mereka pun mintalah kepada Nabi Saleh benda yang luar biasa, yang Tuhan engkau boleh lakukan. Benda yang paling luar biasa. Ha, benda yang paling luar biasa. Ha, maka tuan-tuan ingat tak apa kisah yang berlaku kepada apa antara mukjizat Nabi Saleh ni? Ah bila sebut Nabi Saleh ni teringat haiwan apa? Unta. Maka ditakdirkan tuan-tuan, ditakdirkan tuan-tuan dekat Madain Saleh ni ada satu batu besar. Satu besar ini didatangkan dalam banyak riwayat hadis dan dia punya penceritaannya pun pelbagai. tapi yang pastinya unta tu memang betul, Naqatullah. Unta tu memang betul. unta Uh, unta tu dia keluar dekat mana? Unta tu dikeluar keluar daripada batu besar tu Batu besar Tiba-tiba Out of nowhere ha, maksad dia kata kan Tak pasal-pasal tiba-tiba keluar unta tuan-tuan Unta daripada batu besar tersebut Haa, dalam setengah riwayat disebut unta tu berwarna putih Sebagai riwayat lagi uh, Disebut bahawa unta tu Walaupun dia baru bersalin daripada batu Baru keluar daripada batu Tapi unta tu mengandung Alhamdulillah itu mengandung Mengandung pula katanya mengandung 10 bulan Ini dalam riwayat disebut macam-macam lah Tapi kita tak perlu detailkan pasal itu bukan fokus kita Yang pastinya benda tu luar biasa tak tuan-tuan? Benda tu luar biasa Cuba tuan-tuan bayangkan ni Tuan-tuan latar belakang masjid tuan-tuan ni bukit Bukit sekilau Tiba-tiba ha, dah keluar daripada bukit tu Zirafah ha, Kan luar biasa tu ha, Cuma zirafah kita tak boleh makan sangat ha, Kalau unta ni Antara kisimewaan nak, nak, nakah Nakatullah ni unta Allah zaman Nabi Saleh ni adalah dia gemuk dan susunya sedap. susunya sedap dan menjadi manfaat diminum oleh kaum Samud. Okey. Ha lalu apabila uh, Nabi Saleh berjaya dibantu dengan mukjizat. Ini sifat mukjizat. Sifat mukjizat ni bukannya untuk membenarkan kepercayaan kita terhadap Allah yang Maha Esa. Mukjizat ini terutama zaman dahulu ni, mukjizat ni lebih berperanan untuk apa membuktikan apa? membuktikan engkau seorang rasul. Ha, nak membuktikan Allah tu Maha Esa didatangkan dalam kitab-kitab yang terdahulu. Ha, dalam suhuf-suhuf dan apa yang nabi mereka ajar kan. Ha, maka tuan-tuan dah dapat unta tu maka Allah pun Allah pun memberikan syarat kepada kaum Samud. Wa ya qaumi hadhihi naqatullah wa hi qaumku. Saleh bagi tahu sesungguhnya ini adalah unta Allah. Nabi Saleh sebut In, ini adalah unta Allah naqatullah. Okey, oleh kerana ini untuk Allah. Bumi ni pun bumi Allah. Dan juga dekat situ dia ada ada sumur. Sumur ni oasis ataupun kolam ataupun uh, tasik kecil lah kan, dekat padang pasir tu. Lopak-lopak air tu. Uh, ada sebagiannya yang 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 Nabi Soleh dia khususkan untuk apa? Untuk uh, untuk unta Allah ini, untuk nakatullah ini. Uh, dalam Quran disebut apa? Nak hadhihi nakatullah lakum. Inilah dia unta Allah kepada kamu. Kepada kamu dia berfungsi sebagai apa? Ayah sebagai tanda-tanda kebesaran tanda-tanda kebesaran Allah fadharuha maka syaratnya biarkan unta ini takkulu fi ardillah biarkan dia ni bebas untuk makan apa saja di bumi Allah ini bumi Allah itu unta Allah biarkan unta Allah tu bebas untuk makan kemudian disambung lagi wala tamussuha suin janganlah kau mengapa-apakan dia fayakhuzakum azabun qarib nescaya akan apa akan menimpalah kepada kamu akan azab yang dekat Ha, tuan-tuan mula-mula memang mereka patuh, mereka patuh. Ha, tak ada siapa berani mendekati akan unta tersebut melainkan untuk dapatkan susunya saja. Tapi tuan-tuan unta ni dalam satu riwayat disebut unta ni kadang-kadang dia membawa satu kesulitan kepada kehidupan mereka. Pasal apa? Pasal mereka terpaksa bergilir Nak minum air tenaga mereka kalau nak minum dekat sumur ataupun oasis uh, Nabi so Soleh ni terpaksa bergilir alternate day. Hari ini untuk nakatullah, hari lain untuk tenaga yang lain. Terpaksa bergilir sebagian kaum samud merasakan itu benar susah ada pula yang menyatakan bahawa nakatullah ni oleh kerana dia besar kadang-kadang menyebabkan kepayahan kepayahan yang lain lah. lalu mereka rasa jelek dan mereka buat keputusan apa kita kena kita kena kalau boleh nak jual tapi nak bunuh loh ha, dalam dalam ayat dari surah hud ini simple saja ceritanya Allah bagi tahu fa'akharuha maka mereka pun sembelih dia Uh, sembelih dengan cara unta lah unta ni dia tak perlu disembelih dia ditusuk ya faqaruha eh. faqalatamtau fi darikum salasa taiyam okey dalam riwayat disebut apa tuan-tuan mula-mula -tuan? mereka takut mereka nak geram sangat dengan unta ni mereka takut maka apa yang dibuat untuk memujuk mencari orang-orang yang sanggup untuk membunuh unta ni adalah ada seorang wanita wanita ni dalam riwayat disebut namanya Uzainah ke apa adalah namanya namanya tidak penting sangatlah tapi wanita ni ibu Dia ada lima orang anak Anak yang cantik-cantik Yang tercantik dalam kalangan kaum samud Maka oleh kerana dia nak, dia nak mencari Siapakah orang yang sanggup untuk membunuh Unta, unta Nabi Saleh ni Dia pun menawarkan Siapa yang berani untuk bunuh unta ni Tikam Maka dapat kahwin dengan anaknya yang paling cantik Datanglah si Fulan Si Fulan tengok anak dia memang cantik sungguh Memang Cantik sungguh Maka akhirnya terbunuhlah akan Ditikamlah akan unta tersebut Maka dengan sebab penderakaan demi penderakaan yang dilakukan oleh kaum Samud, maka akhirnya Nabi Saleh bila balik, Nabi Saleh pada waktu itu kat luar. Bila balik, 2 minit lagi. Betul tak? bila balik, Nabi Saleh berkata tamat ta'u fi darikum. Bersenang-senanglah kamu di rumah kamu salah satu ayam selama tiga hari. Zalika wa'dun ghairu makzub Kerana selama tiga hari ini, ha, tiga hari ini lepas daripada itu akan datang satu janji yang tidak akan dapat didustakan Selama tiga hari itulah tuan-tuan Allah telah pun memberikan tanda kepada mereka Ada riwayat yang kata pada hari pertama Terjadi satu peristiwa yang dahsyat Iaitu muka semua orang menjadi kuning Hari pertama Hari kedua Bertukar daripada kuning menjadi merah Laksana darah pula Hari yang ketiga Bertukar menjadi hitam Hari keempat berlakulah janji Allah Allah turunkan azab kepada mereka Dengan sebab penderakaan mereka tu dengan cara apa? Ha, kita boleh baca lagi dalam ayat ke-66 tu falam majaa amruna najaina salihan dan apabila datang ketentuan kami kami telah pun selamatkan salih wallazina amanu ma'hu dan juga orang-orang yang beriman bersama dengan salih bi rahmatin minna selamat itu dengan rahmat daripada kami wa min khizi yauma idzin dan juga daripada kehinaan pada hari itu inna rabbaka huwal qawiyul aziz sesungguhnya Tuhan engkau dah bukan maha kuat maha gagah wa akhadhal ladzina zalamu sayha yang menyebabkan akhirnya semua kaum samud ini mati ada dengan sebab sayha apa maksud sahiha ni? Sahiha ni satu tempikan, satu jeritan, satu suara, gelombang yang kuat. Satu gelombang saja. Habis yang menderhakakan akan nabi nabi soleh ni semuanya semua mati. Faasbahu fi diarihim jasimin Dan jadilah mereka binasa dalam rumah-rumah mereka ka'alam yaghnao ayat terakhir. Ka'an ka'alam yaghnao fiha, seolah-olah mereka tidak pernah tinggal padanya. Kebinasaan kaum Samud ini tuan-tuan dengan rumahnya yang hebat tu Allah membinasakan seolah-olah tak pernah orang duduk situ memang total sweet ah ha, memang kebinasaan yang luar biasa kecuali Allah tinggalkan beberapa bangunan saja dan bangunan itu ada sekarang ala inna kafaru ketahuilah oleh kamu bahawa sesungguhnya samud itu telah pun kufur kufur kepada siapa? kufur kepada Tuhan mereka Rabbahum ala bu'dal li samud sesungguhnya kebinasaanlah bagi kaum samud Mudah-mudahan ada manfaat dalam pengajian kita malam ni. Aku lumatasmaun. Wastagfirullahal azim li Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.